Pakcik dah ter macam tak tahu nak cakap apa. Pakcik dah lambat. Nanti pakcik tengok balik lagu ini. Aduh. Apa? Pakcik main je hero yang tu. Kalau pakcik tak main lagi, pakcik boleh jumpa hero favorite pakcik yang baru. Okay. Pakcik akan main Khalid Al-Walid. Oh, ada pen. Khalid best pakcik. Betul-betul. Betul ke? Sekejap. Pakcik, nak pakai Khalid ni barang. Pakcik. Kita pergi XP lane pakcik sebab kalau kita juga duduk mid nanti Alucard dengan Kagura tak ada farm. Ah, pakcik kena main tapi, side lah. Tapi kalau Kagura pergi side pun boleh juga. Tengok ah, tengok Kagura pergi mana. Ha. Khalid. Sebab tahu. Sebab pakcik terbiasa sangat duduk tengah, so kacau farming. Farming siapa cok? Eh cik, apa pakai Khalid punya tu? Pakai Khalid lah, dah belak nak jadi Khalid. Kacau farming. Tak apa cik. Pakai lah yang telinga gerak-gerak tu. Ah kejap itu pakai yang kejap lagi, kalau pakai Nana. Pakcik ikut je Johnson. Pakcik ikut je Johnson. Ikut Johnson eh? Tapi skill satu apa skill satu? Skill satu kan. Kalau hit tu dia ada pasif. Oh dia ada pasif. Pakcik jom sini bawah. Kat bawah? Sebab kita main hyper Alucard. Oh pakcik tadi nak pakai Alucard sebenarnya lah. Aku dah lupa. Ui cantiknya. Dia jalan makin cepat. Biar Kagura dapat level. Biar Alucard ada level lah. So saya pakai Roam item, pakcik pun ada level lah. Senang. Oh terbaik. Okay. Pakcik dah pro dah pakcik yang main tadi. Eh gila kau apa nak ada pro ni baru main ni lah. Nanti pakcik ada level 2 boleh heal. Oh dah. Dah ada level 2 dah. Itu heal. Macam pakcik duduk stage tempat jangan gerak. Oh. Ya yeah, macam odet dan gerak. Oh, macam tu eh. Oi nenek kau. Gerak pakcik. Fanny jangan duduk kat stage tu. Heal 2. Tak boleh cok. Heal 2. Alah. Kenapa pakcik dah skill 2? Dah skill 2 tak ada. Dah guna dah tadi. Oh aku. Kalau pakcik guna, jangan gerak langsung tau. Oh, skill 2 jangan gerak langsung. Kalau dah pukul pakcik macam mana nyawa still naik eh? Oh, macam tu eh? Betul. Ya, betul. Nyawa dia akan naik. Lagi-lagi late game pakcik. Okay, pakcik cuba. Dah tengok pakcik terbiasa pergi tengah. Itulah, dah terbiasa pergi tengah. Okay, sekejap. Pakcik nak cuba yang skill 2. Tekan skill 2, jangan gerak eh? Kalau dia tengah pukul lah pakcik. Masa nyawa pakcik tengah sikit. Okay. Masih nyawa tengah sikit. Kalau nyawa pakcik dah tinggal sikit baru pakcik guna. Baik. Okay. Terbaik juga pakai Khalid ni. Terbaiklah. Pakcik tekan sekarang kan? Tak payah. Pakcik banyak nyawa lagi. Boleh bunuh dia. Pakcik sakit. Baiklah pakcik. Pukul dia pakcik. Terbaiklah pakcik bunuh dia. Itulah dia power lah pula. Aku ni tiba-tiba main first time. Superstar pakcik. Lain kali invite saya. Boleh Faiz. Pakcik jaga bawah je. Jaga bawah je. Okay. Faiz terima kasih. Pakcik nak main. Faiz nanti masuk dengan grup. Siapa nama? Bagi tahu pakcik siapa nama. Nak invite tak kenal. Masuk dengan grup di atas. Wih, kalau ada orang datang, pakcik tekan skill 2 je banyak kali ke berapa kali? Satu kali je stay. Lepas tu stay je? Betul tu pakcik. Mampus lah nanti orang tu mantan kita. Tak. Tambah tau. Serius pakcik nak? Sini pakcik. Jatai pakcik. Oh nenek kau. Lah tak sempat tekan 2. Aduh pakcik tak tekan skill 2 tadi. Aduhai. Pakcik bagaikan batu. Bagaikan batu. Di situ. Okey tak apa kejap lagi. Pakcik cuba ya. Ui drop pula ada. Pakcik tunggu pakcik. Okey jadi pakcik akan buat yang 2 tu kejap lagi. Pakai dah okey dah ni Khalid ala-ala Khalid ni. Tapi kalau jom pakcik. Okey jom. Okay, tengah. Pantai dia! Haaah! Baiklah pakcik. Baiklah. Jom, pergi bawah balik. Berwarna biru. Weh, ni. Takut. Ambil dia dengan ubat pasir pakcik. Oh, ubat pasir ni. Ahmad pasir? Haa.
Tak jadi hero favorite pakcik pula. Itulah dia. Mana tahu ala-ala gun, ala-ala badang gitu. Kau dah pandai main tu. Eh, pakai badang gitu. Baik pakcik, dia datang. Pakcik nak try yang tadi tu. Tidak, bukan badang. Ombak pakcik. Pantai. Pantai je pakcik. Aduh. Sun. Pantai. Pakcik susah mati, jangan risau. Serius ke? Pakcik punya skill 1 tu passive, sakit. Tengok timing, tekan skill 2 je pakcik. Okay. Pakcik nak tunggu timing ni. Fanny tak elak. Okay, skill 2 eh. Fanny tu last hit. Ombak ada tak pakcik? Belum lagi. Oh, tu ada ombak. Bila pakcik nak tekan skill 2 ni? Tu? Pakcik nak naikkan nyawa pakcik, tekan pakcik lah. Region. Nyawa pakcik tak turun, tak payah tekan lah. Pakcik keras. Ya. Pakcik keras, jangan risau. Serius ke keras cok? Macam mana keras? Tacut lah pakcik kalau keras. Serius lah. Diorang pun tacut. Lembut je pakcik. Okay, bila orang kena cocok lah pakcik. Saya pusing. Ah, pakcik dah tekan dah. Dah tekan skill 2 dah tapi mati. Kenapa kan? Bawa tak apa pakcik. Sebab pakcik dalam tower. Aduh. Salah strategi pula kat situ. Pakcik tekan dalam tower memang. Tower hit sakit. Aduh. Okay. Kat luar tower eh. Pakcik tekan berapa lama pakcik? Supaya nak move tu berapa lama? Sampai dia habis lah. Oh, dia ada dia punya timing dia habis dia? Kalau pakcik bila sama kiamat pakcik. Serius ke cok? Fanny tak ada buff, dia nak pergi kat buff. Jom. Okay, jom. Saya gerak dulu pakcik sebab squad saya ada tournament lawan squad lain. Serius ke Faiz? Dah Faiz. Baru je nak lawan Faiz. Dah. Baru nak bantai Faiz. Baru je pakcik nak bantai Faiz ni. Alamak Faiz. Kalau Faiz pakcik boleh bantai esok, biar pakcik je masuk tournament tu. Macam? Ada berani? Yeah. Lawanlah Scott Faiz. Cewah. Lawan Scott Faiz. Dia punya action dia tu. Sekejap lagi. Mana Valdo? Lawak lah pakcik. Saya kat bawah ni pakcik. Ya Allah pakcik tu. Pakcik ni pelawak. Terlupa. Abang Valdo ada elemen pakcik lagi. Itulah dia suka. Sebab nanti tak ada orang jaga tower. Dia suka benar rival ni. Tak apa pakcik ni dulu. Pakcik kedah-kedah tu. Pakcik best game ni. Sorry pakcik terlalu bernafsu. Dalam tahu aku bedal je walaupun warna merah. Maafkan aku. Waktu tengok macam asal itu kat saya sahabat. Kepala tak berat lah. Okay. Nama suat saya BTE Black Top Esport. Wow. Nama tak cacak. Jomlah lawan kita. Alamak. Ajak tu. Ajak geng tu. Lawan kita. Pakcik invite Faiz. Faiz ajak kawan-kawan Faiz. Ha, macam? Ada berani? Ada berani kah? Kalau kalah biar pakcik je main. Kalau kalah, kau kalah biar pakcik je main. Faiz okey tak Faiz? Macam tu. Bagi ID. Pakcik invite. Syari Azwan. Weh, kejap lagi kita nak lawan Faiz, syok. Azhar Azwan. Happy Taipu Sam. Happy Taipu Sam. Ni kan bukan Taipu Sam lah. Ini kan ni. Khalid. Putra Akif X. Belah. Lupa pakcik. Esok nak push ya. Okay. Baik pakcik. Okay. Oh, tak boleh lah, syok. Skill 2. Tak, skill 2 dah habis. Pakcik dah tertekan. Oh. Lepas tu pakcik tengok dia tak ada nak naik. Kenapa tak naik? Bye. Apa yang bye-nya cok? Alamak Valdo terciduk. Alah Faiz malah esok pula. Faiz ni baru je kita nak bantai dia kan. Ruby lagi, Franco lagi. Mama Faiz kata malam esok pakcik. Lah malam esok pakcik bantai orang lain. Pakcik malam ni ada semangat membara.
10 star Muhammad Zafri. Zafri, apa khabar? Happy streaming. Thank you Zafri. Lawan macam lawan lawan. Lawan. Tumbak dia. Lawan. Lawan. Pak cik mana dia pernah mengundur? Pak cik lawan. Masuk pak cik. Yin. Pak cik dah macam Khalid saya tengok. Inilah pak cik jadi Khalid, tetap. Khalid. Khalid Al-Walid. Hah? Back, back, back. Back ke bagaimana backnya tu? Ha, pak cik balik base lah. Okay. Paksa balik base. Zafri, terima kasih Zafri. Okay, macam nak balik base. Hai. Wih, terbaik juga lah main kali ni. Baldo on the way back. Apa pasal Riz nak bunuh aku? Ah, bye Riz. Okay, okay, okay. Acik akan betul-betul ni. Kau matai. Yes. Eh. Ombak mati. Ombak, yeah. Macam itulah cok, terbaik. Mawai sebab malam ni ada 10 kad, 10 squad lawan squad kami. Ai. Gila bawah, 10 squad squad lawan. Penatlah tu. Okey okey okey. Okey tak apa tak apa esok malamnya. Boleh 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 boleh. Oh dia boleh dia boleh lepas kat tembok benda ni. Bomba pasti. Bomba. Dah saya dah halang dia orang. Dia dah buka skill lah. Mama Azri pedang kali ni apa macam pedang. Dia orang buka skill. Oh. Eh, dah masa pak cik tekan skill 2 tu pak cik boleh bergerak tekan athletic. Tak boleh, tak boleh. Pak cik senyap macam tu je. Ah senyap macam tu. Dia orang pukul macam mana pun still akan naik. Tak pak cik tak pegang tak tekan apa-apa eh? Iya betul pak cik. Tak. Okey pak cik cuba pak cik cuba. Pak cik cuba satu kali My cat seriously. Pak cik nak tinggal pak cik. Saya dah bantai dengan dia saya tadi. Serius lah mentu. Pak cik cuba pak cik. Suruh dia bantai pak cik. Jom jelah. Tak payah pak cik cuba kat situ boleh. Okay. Kenapa dia tak boleh mati eh? Oh. Skill dia. Tapi mas kalau kita maksudnya dah habis timing dia tu. Habis lah maksudnya eh. Mati lah. Ah, habis. Oh, okey lah dia ada timing lah maksudnya. Okey, okey, okey. Okay. Alamak, alamak. Ah, tak boleh. Wait for me. Dan kalau pakcik pakai green tadi pun nyawa green lembik juga. Haa? Baik pakai kali. Keras sikit. Betul juga eh. Keras. Mantul Pak Tan. Mantul Pak Tan. Oh, Pak Tan. Ombak mesti. Ombak. Ombak ada di situ. Ombak. Terdesak buat lagi dari musuh je. Oh. Lawan Pakcik. Lawan. Naci. Abang yang mana lah. Ada ni Naci. Ha, ombak. Ombak. Di situ. Ini tempat. Saya pula pusing you terbaik eh. Terbaik lah. Lepas tu ni apa badang pula buka pula dia punya tu. Memang terbaik lah cok. Okay. Hai. Apa rugi tu? Okey pak cik cuba pak cik cuba pak cik cuba ni boleh pakai sun boleh juga pak cik pakai sun ya, pak cik tengok pak cik tekan 2 dia bunuh pak cik dia pukul pak cik pak cik cuba okey 1 2 go pak cik abang yang ada main ke tadi sebab saya tapi kan dia punya macam mana nak tengok dia punya skill 2 tu dah habis. Gitu. Dekat mana, bagaimana skill 2 tu habis eh? Mantap lah Valdo. Dia akan ada bulatan dekat tepi skill tu. Skill tu laju betul dia orang. Oh bulatan tu dia menyedut macam tu. Oh. Dia menyedut macam tu. Semua hero pun sama pakcik. Hah? Dia akan ada tempo. Aku je. Menangis aku. Okay pakcik cuba sekali lagi. Pakcik cuba sekali lagi eh. Pakcik tekan. Contoh. Tekan. Iya dia. Pakcik ada duit. Baru dah habis. Oh macam tu.
Okeylah pak cik tahu dah, pak cik tahu dah sekarang. Assalamualaikum. Kalau audit pun sama, eh, dia akan ada juga tembok dia. Tapi audit kalau kita tekan ni dia mampus tu kau dah. Tak ada buat apa, dia tak ada nyau-nyau naik dah. Hmm. Ah, audit tu lahir pak cik. Tapi audit tembok ni luar sana. Okey, maknanya pak cik tahu dah ini adalah hero yang pak cik punya favorite sekarang. Tiba. Memuat Fai. Pakcik, saya harap pakcik dapat dua kali service. Oh, terbaik lah cok. Serius ke cok? Memang pakcik nak service. Ini boleh, ambil Franco ni. Azri, pakcik skedua tu, kalau pakcik ni nawa dah penuh, jangan stay situ je. Nampak killing spree cok? Ah, tak sempat nak tekan skedua. Tak sempat. Aku dah CC pakcik tadi. Jangan kasi balik. Tengah push your feet. Tapi kalau Franco hook pakcik, pakcik ada apa-apa juga? Kalau tak silap, dia akan diganggu kalau Rufan kau ada CC. Oh. Siapa seorang-seorang pergi ambil lot ni? Hahaha. Alukan. Ambil. Sword of Dracula. Terbaiklah. Amat mah. Hero ni lebih kurang hero dalam game mohon Nomad. Oh. Cuba tengok kat itu. Nomad spotlight. Akilah. Akuraisha. Maintain lah pakcik. Pakai high loss. Nanti kalau pakcik pakai high loss. Ni mancung malah pakcik. Eh, mana dia pakcik? Hylos dia punya. Pakcik tak boleh ambil hero orang lain. Ah, mancung tak ada kat jantung eh. Nak cik Abang Mion nyanyi lagu DJ tu. Eh, lagu DJ mana? Mancung pula jadi mahu. Diorang banyak CC tu. Stun hari tu lagi. Azizan Buyo. Pakcik kena Master Ramen. Haa, macam tu heal pakcik. Yes! That is the answer yang pakcik nak. Itulah pakcik cuba tu. Itu dah nampak eh. Valdo nampak pakcik buat eh. Haa. Saya pun tengok map ni. Terbaiklah cok. Cepat. Oi, terlepas. Oi. Sakit ni. Dia ingat dia boleh lari. Malas ni nak kejar. Hantarlah dia duduk. Mama Syazan, Bamiau, tolong sebut miau sikit. Oh, kantoi. Miau. Apa yang kantoinya, Jok? Mereka esok aku buat apa pakcik? Haa? Baiklah. Kena macam mana? Apa yang kena tu? Sayang tadi. Sayang sekali. Pakcik sibuk tu ha. Waldo pula balik kapak kot. Ya Allah Waldo. Ya pakcik kena kapak pakcik. Itulah dia. Nak cik. Terpesona dengan suara Abang Miao. Serius ke cok? Wah, lah cair wan. Tak bolehlah pakcik kalah ni. Kalau lama sangat. Ayau. Jangan macam tu cok. Kita kena pakcik lawan je. Lawan je cok. Kalau kita tahan lama sangat. Duduk depan macam tank pun tak apa pakcik. Dia bertambah nyawa lah cok pakcik. Bertambah nyawa. Ya pakcik pakcik. Ada Franco tu. Tak. Betul serius pakcik bertambah nyawa cok. Ya memang dah tambah nyawa dan tu skin. Bertambah nyawa cok pakcik. Farid Akhtar, assalamualaikum pakcik Ifil. Terbaik lah. Lagi kedua tu pakcik. Oh. Pakcik mati cok. Ha? Mama Syazad, Mak Jambu, kini terpesona. Aku bukanlah ahli syurga. Terpesona. Aku terpesona. Ini kena load lagi sekali ni. Tak lepas ni. Terpesona. Aku terpesona. Ya, terpesona kau siapa tu? Buat makan dengan nasi. Aziz Azri, nasi. Buat makan apa tu? Yang cakap kat team win nak whiskers. Uyo. Sazuat tu. Ibarat untuk terdesak je pak cik baru tekan C2 tu. Oh, terdesak je. Oh, okeylah, okeylah. Maknanya sikit kali ni. Mami orang sekali. Maksudnya skill Khalid ni ada skill 1 dengan skill 3 je lah.
Farid Altar, pakcik nampak handsome lah. Kalau Alti stun. Yelah. Alti stun? Biasalah. Alti berapa kali boleh tekan? Satu combo Waldo. Pakcik boleh menang. Saya sokong pakcik. Geram dah aku kalau macam ni. Jom combo Waldo. Mama hakai pakcik buat burger Maggi. Mati. Mama Iman. Pakcik tak nombor tu bilik. Tak nombor tu tak lepas dah. Haa. Habis dah tadi. Mama Azri. Boleh juga skill 2 untuk freestyle kat base enemy. Oh macam tu. Ini tak lepas ni. Boleh bunuh. Pakcik pun spam. Yang penting freestyle dulu bos. Ya Allah itu yang aku. Pakcik terlupa nak tekan. Dua lagi. Tak bila pak cik nak pakcik tekan dua, dia jadi baca putih, dia tak boleh nak tekan. Kenapa eh? Dia kena CC. Oh, oh dia kena stun lah tu. Sama ada daripada Mia atau France tu. Kalau pak cik tahu ni pak cik main yang ini daripada dulu. Kehebatan dia luar biasa. Oh, tak apa Mia jangan ni arul lagi Mia. Mia je sebab suara lembut sangat. Ha? Meow. Tak apalah Abang Miao, jangan roh sangat Miao ni sebab suara nak biar aje lah. Chazwan. Pakcik, bantu tak nak kumpul dengan saya pakcik. Main lah kumpul dengan badan. Pakcik tak kumpul malam kan dengan suara Abang Miao. Dia nak kumpul dengan pakcik lah tu. Badu nak kumpul boleh tak? Boleh pakcik. Nak sekali sebab dia nak menang lah tu. So kita nak kumpul nak tekan ulti terus. Jalan. Okay. Kita nak tekan ulti termasuk kamikaze kat situ. Miro. Tapi lock dia dah habis. Lah dah habis pula. Tak apalah combo kamikaze je lah. Okay. Mama Syazai, gediknya aku nak cari oleh lelaki. Ha? Nak apa? Masuk. Dia cair. Aduh, masuk. Ha tu dia. Detail ke sana. Lah, pakcik tekan skill 2. Tapi mat tahu habis. Alah. Aduh, Syazwan. Mari sini tengok Syazwan ni. Yang dok suka sangat kat mancung ni. Suka sangat kat si Miao ni. Tak ada pula gambarnya. Dia scam. Dia scam punya. Ui, tak sangka lah pakcik dapat silver je, Cok. Uyuh. Sword. Okay, tu pakcik. Siapa sword tu, Cok? Siapa sword tu? Padu lah dia sword ni. Arjuna Andika. Permain apa ni? Fanny eh? Bukan. Fanny dapat coklat. Okey korang, jom siapa lagi nak main dengan pakcik ni? Aduh, korang takkanlah korang ni tak boleh nak kalahkan kita orang. Riz. Riz kenapa tak dapat gol, Riz? Mama Syazwan, tak boleh tunjuk gambar handsome sangat. Takut sampai pakcik sekali cair. Ha? Pakcik pula cair? Dah kenapa pakcik pula? Apa kaitannya pakcik? Okey korang, cepat. Kita nak main lagi. Mestilah Baldo main. Dia kan dapat gol. Tak gol. Pakcik pula Johnson.